Thank you.
terakhir sebelum mendarat, pastikan tempat duduk ditegakkan dan meja serta tempat letak kaki diletakkan pada kedudukan asal. Pastikan tali kedah dipasang dan dapat dilihat oleh anak kapal semasa mereka melakukan pemeriksaan kabin. Jika dikehendaki keluar dalam kecemasan, tinggalkan semua barangan kepunyaan anda dan pergi ke pintu yang berdekatan. Landas tidak lagi boleh digunakan pada masa ini. Dan terima kasih kerana mematuhi peraturan saranan merokok. Terima kasih. Airline yang merupakan ahli OneWorld, semoga anda menghargai menikmati layanan lesen hospitaliti kami. Terima kasih. Can we visit the planet? Thank you.
Tuan-tuan dan puan-puan, kita telah mendarat di lapangan terbang Kawau. Bagi tujuan keselamatan, anda dikehendaki berada di tempat duduk sehingga isyarat pasang kendali kedar dipadamkan dan pesawat berhenti sepenuhnya. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas, pastikan semua barangan kepunyaan anda diambil. Anda dibenarkan memasang telefon bimbit selepas tanda isyarat pasangkan tali tidak dipadamkan. Kapten Chong dan anak-anak kapal mengucapkan terima kasih kerana memilih Malaysia Airlines yang merupakan ahli One World. Kami juga menghargai kerjasama anda kerana mematuhi peraturan larangan rokok. Semoga bertemu lagi dalam penerbangan yang akan datang. Terima kasih. Sini. Terima kasih. Terima kasih.